Hai guys, selamat kembali ke Kupi Go. Pernahkah anda mendengar tradisi memotong kepala di Sabah ataupun Sarawak ataupun tradisi dan kisah mitos mengorbankan anak dara kepada ular gergasi sebelum kedatangan Islam di Pulau Langkawi? Itu adalah antara tradisi yang dulu pernah diamalkan oleh sesetengah suku kaum di negara kita. Bagi kita sekarang, tradisi ini ganjil sangat. Tetapi tidak bagi nenek moyang kita pada zaman dahulu. Ada tradisi ini yang sudah lama dilupakan, tidak lagi diamalkan. Ada juga yang masih lagi diamalkan sehingga hari ini. Ini adalah sebuah lagi episod tentang sejarah menarik negara kita. Kalau bukan kita, siapa lagi yang mahu mengambil tahu? Ini adalah 5 tradisi ganjil masyarakat kita yang telah lama dilupakan. 5. Perarakan burung petala. Tahukah anda sebelum kedatangan Islam di Kelantan, masyarakat Kelantan ada menjalankan perarakan untuk meraihkan golongan bangsawan Kelantan dan perarakan ini dinamakan perarakan burung petala. Budaya ini diadaptasikan dari budaya perarakan di Tanah Besar Cina, di mana kalau pembesar dari Tanah Besar Cina datang, mereka akan diarak di atas kenderaan yang dihiasi dengan bentuk burung petala ataupun kita kenal sebagai burung jentayu. Kononnya mereka ini perlu disambut seperti para dewa yang datang ke Kelantan dan mereka ini kemudian akan diarak ke seluruh Kelantan diikuti dengan suasana yang meriah dari penduduk tempatan. Ini antara usaha untuk mengeratkan lagi hubungan diplomatik di antara dua daerah tersebut. Bukan itu sahaja, mereka juga percaya yang kenderaan burung petala ini mempunyai semangat yang perlu dijaga kalau ia tidak digunakan. Dengan itu, ia ditempatkan di ruangan khas. Namun begitu, upacara ini telah diberhentikan selepas penyebaran Islam secara meluas di Kelantan. Upacara tersebut telah pun dilupakan. Ini disebabkan ajaran Islam mencegah penganut percaya dan mengagung-agungkan sesuatu benda ataupun objek kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Upacara ini hanya pernah dilakukan sebanyak 3 kali, iaitu pada tahun 1919, 1923 dan 1933. 4. Pemburu kepala, suku kaum Sabah dan Sarawak. Memotong kepala ini sinonim dengan tradisi masyarakat kuno di Sabah dan Sarawak dulu. Memotong kepala bukanlah sesuatu yang asing lagi bagi suku kaum Rungus dan Murut di Sabah ataupun suku kaum Iban dan Kayan di Sarawak dan juga kepada beberapa suku kaum yang lain. Tradisi memotong kepala ini akan diamalkan oleh pahlawan suku-suku kaum ini untuk membuktikan keberanian, kegagahan dan kelakian mereka. Misalnya, ada pahlawan yang berjaya memotong kepala pihak musuh, maka dia akan dianggap sebagai wira. Ada juga kisah legenda yang menceritakan amalan memotong kepala seseorang ini dianggap sebagai berian kawin kepada keluarga anak perempuan. Persoalan seterusnya, apa yang diorang buat dengan kepala-kepala ini? Kononnya, kalau kepala ini digantung di dalam rumah, ia akan memberikan mereka perlindungan dari ancaman. Selain memberikan mereka perlindungan dari ancaman, memberikan mereka kuasa mistik dan memberikan rezeki yang melimpah ruah. Itu kalau mengikut kisah tradisi kuno. Di dunia moden pula, kononnya sekitar tahun 1960 ke 1990-an ia masih lagi diamalkan, tetapi bukan untuk menunjukkan keberanian atau diberikan sebagai mas kawin, tetapi ia digunakan untuk persembahan kepada semangat-semangat tertentu, contohnya untuk meminta restu. Contohnya ada kisah tentang sebuah jambatan di mana ketika pembinaan dilakukan ada sahaja masalah yang mereka hadapi. Tidak sehingga mereka mempersembahkan kepala sebagai persembahan untuk ditanam di tiang jambatan, barulah ia dapat disiapkan. Kalau di Sabah, mereka ini digelar sebagai pengait ataupun pemotong kepala. Kisah-kisah pengait ini juga sering menjadi ugutan ibu bapa kepada anak-anak. Kononnya, kalau mereka tidak balik ke rumah pada waktu senja, akan ada pengait yang menangkap dan memotong kepala mereka. 3. Korban anak dara kepada ular, zaman kuno Kedah, Langkawi. Kisah ini berlaku ratusan tahun lalu sebelum Islam tiba di Kedah. Mungkin lebih kepada kisah mitos daripada tradisi. Ini pernah juga saya kongsikan di sini sebelum ini tentang kewujudan seekor ular gergasi yang tinggal di Pulau Langkawi. Ini ditulis di dalam catatan pegawai British yang dikenali sebagai Sherrod Osborne di dalam buku Malay Kingship in Kedah, Religion and Society. Kononnya pada abad ke-18 dahulu, penduduk di sekitar Kedah bergantung dengan perlindungan dari ular ini dengan syarat mereka perlu melakukan upacara korban seorang putri dara. Kalau upacara ini dilaksanakan, maka dia
dia tidak akan mengganggu penduduk Kedah tetapi hanya memakan orang Siam, Mergui dan haiwan-haiwan yang lain. Ini membuatkan seluruh pulau sunyi tiada penghuni. Namun begitu, tradisi ini hanya diamalkan sebelum kedatangan Islam di Kedah dahulu, bila masyarakat di Tanah Melayu masih lagi kuat percaya dengan kuasa-kuasa syirik, mistik dan perbuatan khurafat. Tidak sehingga ajaran Islam mula disebarkan di Kedah, upacara korban anak darah sunti ini diberhentikan. Ini membuatkan ular tersebut mengamuk dan memakan penduduk serta haiwan ternakan. Seorang ulama dari tanah Arab kemudian datang ke Kedah. Dia kemudian membantu penduduk tempatan menghalau ular tersebut. Dengan memakai baju putih dan serban hijau, dia kemudian pergi ke Langkawi ditemani dengan beberapa orang penduduk. Namun begitu, bila dia bertempur dengan ular tersebut, dia telah ditelan. Penduduk kampung mula panik melihat tiada apa yang dapat mengalahkan ular tersebut. Tidak beberapa minit selepas menelan ulama, ular itu menggelupur dan perutnya pecah. Ular tersebut kemudian melarikan diri di sebuah gunung dan tidak ditemui sehingga hari ini, dan tidak mengganggu penduduk sejak dari hari itu. 2. Tidak boleh memakan ikan patin. Lebih kepada pantang larang. Ini hanya diamalkan oleh sesetengah bangsa Melayu Brunei di mana mereka tidak boleh memakan ikan patin. Kisahnya bermula di Riau, Sumatera Barat. Kononnya ada seorang yang bernama Awang Gading yang menemui seorang bayi perempuan di atas batu di tepi sungai semasa dia pulang memancing. Mereka kemudian percaya itu adalah putri seorang raja ikan. Awang Gading dan istrinya kemudian menjaga putri tersebut dan diberikan nama Dayang Kumuna. Dia membesar menjadi seorang wanita yang cantik dan jelita. Pada suatu hari, ada seorang pemuda yang tampan dikenali sebagai Awang Usop terpikat dengan kecantikan Dayang Kumuna. Dia kemudian masuk meminang. Namun begitu, sebelum mereka berkahwin, Dayang Kumuna memberikan syarat. Syaratnya, Awang Usop tidak boleh ketawa walaupun berasa pelik. Disebabkan cinta, Awang Usop akur dengan syarat tersebut. Maka berkahwinlah mereka ini. Tidak beberapa lama selepas itu, ayah Dayang Kumuna kemudian meninggal dunia. Terasa sedih dengan kehilangan ayah yang membesarkan dia tadi, Dayang Kumuna kemurungan. Tidak sehingga mereka dikurniakan anak, barulah dia kembali ceria. Dia gembira dan ketawa. Awang Usop tadi yang tidak pernah ketawa selama mereka bersama, senang hati melihat keadaan keluarganya yang bahagia. Tetapi merasa sedih kerana dia tidak boleh ketawa dan bergembira bersama anak dan isteri. Dia kemudian meminta izin Dayang Kumuna untuk ketawa. Melihat Awang Usop yang mendesak untuk ketawa, Dayang Kumuna pun memberikan kebenaran. Maka ketawa terbahak-bahaklah. Tidak beberapa lama selepas itu, mulut Dayang Kumuna mula bertukar seperti mulut ikan dan seluruh badannya dipenuhi sisik ikan. Dia kemudian berlari ke sungai diikuti dengan suami dan anak-anaknya yang kebingungan. Di sungai, Dayang Kumuna berubah menjadi seekor ikan patin. Pada masa itu, dia sempat berpesan yang jangan ada keturunan mereka yang memakan ikan patin sebab ia seperti memakan dirinya sendiri. Itulah kisah pantang larang. Kononnya, kenapa segelintir orang Melayu Brunei tidak boleh memakan ikan patin. 1. Adat berian sampai mati kaum Murut Sabah. Ini adalah adat berian untuk suku kaum Murut di Sabah. Walaupun masih lagi diamalkan, namun begitu ada juga yang tidak lagi mengamalkan adat ini kerana ada yang berpendapat ini tidak sesuai untuk diamalkan pada zaman moden ini. Ini adalah adat berian sampai mati. Bermaksud mas kahwin yang boleh dituntut oleh pihak keluarga perempuan daripada pihak lelaki dari mula mereka berkahwin sehinggalah ke akhir hayat. Definisi mas kahwin yang kita faham sekarang ini, kalau pihak perempuan meminta mas kahwin 30,000, ia hanya diberikan sekali sahaja. Berbeza dengan adat ini, pihak lelaki harus memberikan apa yang diminta oleh keluarga perempuan sehingga akhir hayat mereka. Tidak kisah apa yang diminta, contohnya duit, pakaian, kelengkapan harian ataupun berbentuk pertolongan lain, pihak lelaki harus cuba sedaya upaya memenuhi permintaan tersebut. Bukan ibu bapa wanita tadi sahaja yang boleh meminta bantuan, tetapi keluarga wanita tersebut juga boleh menuntut berian sampai mati dari si suami ini. Terpulang dengan cara penerimaan seseorang dengan adat ini. Ada yang suka untuk mengamalkan dan ada juga yang menyalahertikan adat ini sebagai sesuatu yang membebankan bagi pihak lelaki.
Malah, ada sebuah telemovie yang bertajuk Berian Sampai Mati ditentang oleh masyarakat Murut dari disiarkan dan mendapat kecaman dari mereka kerana menurut mereka telemovie tersebut menyampaikan maksud yang salah. Menurut buku adat resam subetnik Murut Timugon yang dilancarkan oleh Datuk Radin Maleh pula, Berian Sampai Mati ini dianggap sebagai simbol kemurahan hati anak menantu terhadap permintaan daripada keluarga perempuan dan bukannya untuk membebankan pihak lelaki. Walaupun masing-masing ada pendapat yang berbeza tentang adat ini, itulah adat Berian Sampai Mati yang masih diamalkan oleh sesetengah orang dan telah dilupakan oleh sesetengah orang yang lain. Fakta bonus, tradisi ubah setu membuang orang tua Jepun. Tahukah anda di Jepun ada satu tradisi kuno yang membolehkan mereka meninggalkan orang yang sudah berumur di tempat yang terpencil dan membiarkan mereka di sana. Dengan erti kata lain, membuang orang tua khususnya yang sakit. Ini dikenali sebagai ubasute. Salah satu kawasan di mana orang-orang tua ini sering ditinggalkan ialah di hutan Aokigahara. Tradisi ini diamalkan beratus-ratus tahun dahulu. Ia sering diceritakan di dalam puisi masyarakat Jepun dan di dalam kisah legenda masyarakat Jepun. Di zaman moden ini, sudah pasti ianya tidak lagi menjadi amalan dan ia telah lama dilupakan. Terima kasih kerana menonton. Itu adalah antara tradisi yang anda tidak pernah dengar dahulu diamalkan, sekarang tidak lagi diamalkan. Mungkin di suku kaum anda sendiri ada juga tradisi-tradisi ganjil yang dulu pernah diamalkan. Mungkin anda boleh kongsikan kepada kami di ruangan komen di bawah. Akan lebih banyak lagi topik-topik yang merungkai sejarah di dalam Malaysia ini, sejarah yang kita tidak pernah tahu, sejarah-sejarah yang menarik. Kalau anda suka dengan video ini, pastikan anda like dan share. Kepada yang belum subscribe, pastikan anda subscribe. Tekan butang lonceng di sebelah butang subscribe untuk mendapatkan message setiap kali kami memuat naik video. Kalau anda ada cadangan untuk episod menarik, pastikan anda tinggalkan cadangan anda di ruangan komen di bawah. Apa-apa pun, sejumpa anda di episod yang seterusnya. Kupi-kupi go, menarik setiap hari.